dapat mendarat sehingga tanda isyarat pasangkan tali keledar dipadamkan. Dan untuk makluman anda, merokok tidak dibenarkan di dalam semua penerbangan Air Asia. Tuan-tuan dan puan-puan, sila ambil maklum bahawa tempat Malaysia, duduk di barisan Malaysia 1 hingga 5, 12 dan 14 adalah dikhaskan untuk tetamu hot seat sahaja. Sila duduk mengikut nombor yang tertera di pas masuk anda. Penukaran tempat duduk tanpa kebenaran adalah tidak digalakkan sama sekali.